والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم La hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim amma ba'du Muslimin dan muslimat, para hadirin dan hadirat Marilah sama-sama kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita Kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala larangan Mudah-mudahan dengan kita sentiasa bertakwa, kita akan mendapat kejayaan dapat keselamatan serta kebahagiaan hidup di dunia maupun di akhirat insyaallah amin rabbal alamin alhamdulillah malam ni kita bertemu dalam bulan Ramadan dalam majlis ini satu taman daripada taman-taman surga dan kita pula berada di malam yang ke-17 Ramadan kita dah mulakan doa kunut malam semalam menunjukkan betapa kita sangat mengharapkan Allah Subhanahu wa taala dan Allah sendiri sangat suka kepada hamba-hambanya yang meminti dan berdoa memohon memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah menyebutkan dalam al-Quran a'udzubillahi minasyaitanir al rajim wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Uji budawat terdai izah daan, fal yastaji wal yuk minubi daan lahum Apabila hamba ku bertanya kepada kamu wahai Muhammad tentang aku beritahu pada mereka, aku dekat, aku hampir pada mereka. Aku perkenankan doa doa permohonan yang mereka pohonkan. Maka Allah menyatakan fal yastaji wal yuk Penuhi permintaan aku dan yakin percayalah kepadaku ini dua syarat untuk doa kita dikabulkan memenuhi syarat dua ini akan membuatkan doa kita diistijabah di diperkenankan dikabulkan oleh Allah penuhi permintaan Allah dan yakin kepada Allah la'allahum yarsyudun mudah-mudahan kamu mendapat petunjuk tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian inilah petunjuk Al-Quran Salah satu daripada petunjuk ya Allah Taala tunjukkan kepada kita bila kita nak bermohon mohon kepada Allah Subhanahu Taala. Al-Quran menunjukkan kepada kita untuk kita dapat sesuatu. Bila kita minta kepada Allah, Allah akan perkenankan. Minta kepada yang boleh memberi, yang Maha kaya, yang Maha menganugerahkan Jangan kita jadi Orang yang lupa Minta Kepada manusia Kepada makhluk Sehingga kita lupa Kepada yang maha memberi Yang maha menganugerahkan Hanya dia saja Yang boleh mengurniakan dan memberikan Kepada kita Inilah paduan Al-Quran Dan Al-Quran ini Diturunkan oleh Allah Subhanahu SWT merupakan kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW merupakan mukjizat agung yang asal perkataan dia al-ajzu maksud dia lemah mukjizat maksud dia yang melemahkan kita tak boleh nak tanding tak boleh nak lawan sehingga dalam ayat yang kita bacakan tadi dalam solat sunat tarawih kalau kita nak datangkan surah yang sebanding dengan al-Quran kita tidak akan mampu wa in kuntum fi dalam dalam ayat kita baca tadi apa dia fa'tu uh, bisuratin mimlisli datangkanlah satu surah yang sebanding dengan al-Quran uh, nescaya kita tidak akan mampu mendatangkan satu surah yang sebanding dengan al-Quran sebab al-Quran ni sangat luar biasa hebat Eh, kalamnya tersusun indah bacaannya diulang-ulang makin banyak kali kita ulang makin menyeronokkan, tidak membosankan kita baca surah Al-Fatihah sebagai contoh di pagi hari solat fardu yang diwajibkan oleh Allah kata kita omriman inna solat takanat alil mu'mininakita bambau kuta sesungguhnya solat kami wajibkan ke atas orang beriman pada waktu yang telah kami tetapkan solat subuh dua rakaat solat zuhur empat solat asar empat <coughs> solat maghrib tiga solat isyak empat berarti jumlahnya tujuh belas kali kita baca dalam solat kita itu yang fardu ini dan yang sunat surah al-fatihah mana yang fardu yang wajib kita baca 17 kali Tak campur dengan solat sunat rawatib yang 12 Tak campur dengan solat sunat terawih di bulan Ramadan Yang kita lakukan 20 maupun 8 Tak campur lagi dengan solat witir 3 rakaat atau lebih Berarti kita telah banyak membaca Al-Quran Membaca suratul fatihah Ha, solat salata liman lima lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak ada sembahyang kecuali, Fatihah Kitab dibacakan. Maknanya kita membaca surah Al-Fatihah iaitu Al-Quran dalam solat kita yang banyak kali kita ulang-ulang lebih daripada 17 kali kalau kita campur dengan solat-solat sunat tetapi ia tidak pernah membuatkan kita rasa bosan dan jemu.

Aku meratap merayu ha, Pada Dewi ha, Dah lupa dah <laughs> Itu 60-an Saya lahir 70-an okay. Tapi lagu 60-an tu pernah dengar orang kan Biasa kita dengar kan 60-an Cuba tuan-tuan bayangkan Lagu 60-an tu diulang 17 kali dekat radio rumah kita Kat kereta ke Kat rumah ke Dekat kedai kita Berbuka puasa ke kita muri ke Nah, tujuh belas kali Ha, cuba tuan-tuan bayangkan Bayangkan pun nak Baik tutup ke ha. Asyik lagu ni Walaupun lagu tu lagu kegemaran kita Apatah lagi kalau puluhan kali Tiga puluh kali Diperdengarkan Pusat Tapi Al-Quran tidak Makin lancar makin Sedap sebab tu markah kelancaran ketika ujian tilawah eh, diadakan Markah kelancaran ini markah yang paling tinggi Berbanding dengan karanung, suara dan sebagainya Sebab tu kita bulan Ramadan biasa kita jemput imam-imam hafiz Imam-imam yang hafaz Al-Quran Daripada tahfiz Maknanya mereka lancar Al-Quran Kita jemput jadi imam sebab mereka lancar Kalau bagi kita yang tak lancar ni ha, Tersangkut-sangkut Dia maaf jadi ha, Jadi Tak sedar lah kan? Rungsing Rasa macam ha, red. Bila lancar Mantap Sebab tu surah Al-Fatihah Semua kita lancar Tahniah tuan-tuan Tuan-tuan penghafaz Al-Quran Surah Al-Fatihah Alhamdulillah. Ha. Eh, hafaz surah Al-Fatihah takde kan? tak? Tak ada hafaz eh? Ha? Semua hafaz eh? Ha? Kalau suruh sambung boleh eh? Ha. Saya nak tebuk boleh eh? Ha, cuba sambung. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Masya-Allah. Tu apa Masya. ni? Ha, ya. Cuba ulang dan sambung semula ulang dan sambung semula Masya Allah Hafal kan? tak? Boleh sambung terus Boleh ulang dan sambung semula Oh mantap Boleh habis kan? Habis Insya Allah boleh Sampai walaubah amin lagi Amin tu tak ada dalam Surah Al-Fatihah habis walaubah Tak ada amin tak ada kan? Ha, cuma kita aminkan tu maknanya kita ha, minta perkenankan lah ya Allah permohonan kami ni apa kata tahun ni sebelum habis bulan Ramadan kita hafaz surah yang lain kita tambahkan hafazan kita Ani ha, yang kata jaga Al-Quran jaga Al-Quran tu apa dia apa maksud kita jaga al-Quran? Jadi orang sebut eh, ungkapan jaga al-Quran, menghargai al-Quran. Kerana dengan menjaga al-Quran, al-Quran akan memberikan perlindungan dan bimbingan kepada kita. Maknanya orang yang menjaga al-Quran, yang membacanya, menghafaznya apatah lagi Al-Quran akan lindungi dia. Al-Quran akan bimbing dia ke jalan yang betul, betul lurus. Dalam hadis Nabi kata, "Manittaba'ahu kana 'alal huda, wa man tarakahu faqad Siapa yang menuruti Al-Quran, dia benar-benar berada dalam petunjuk, hidayah. Siapa yang meninggalkan Al-Quran dalam hidup dia, dia benar-benar berada dalam kesesatan. Jadi kita mulakan malam ni dengan niat nafas Al-Quran boleh? boleh? Insya Allah. tapi jangan niat hafaz 30 juzuk kalau juzuk 30 tak apa kalau niat nafas 30 juzuk ah, bersedia lah tuan-tuan takut dia jadi angat-angat tak jadi cita-cita apa beza cita-cita dengan angat-angat? cita-cita disertai dengan usaha sedangkan angan-angan tidak disertai dengan usaha hanya angan-angan je tak dapat apa pun so kita mulakan dengan niat malam ni contoh tadi surah al-fatihah dah lepas sekarang kita cuba pula niat hafaz tiga kul surah yang dipanggil tiga kul al-ikhlas al-falak an-nas al ikhlas al falak an nas dia panggil tiga kul Tuan-tuan dah hafaz dulu Ok, kalau dah hafaz, skip Terus Niat yang baru Jadi empat surah dah dapat Surah dalam Al-Quran ni ada 114 surah Tuan-tuan dah hafaz Dah hafaz empat Tinggal 110 Dah kurang dah tu Ok Kul yang keempat Kul ya ayuhal kafirun Hafaz tak? Hafaz oh. Banyak dah tu dah tinggal 109 surah. Ustaz bukan kata kuliah daripada alam nasrah, daripada ah ha? al-hakumut takasus sampai bawah tu semua tu dah hafal dah. Ah ha, dah beres dah ustaz. Ah ha, tolak lagi, tolak lagi. Tolak yang tambah, tolak. Jadi tak sampai 100 surah. <laughs> Jangan kira yang panjang-panjang itu yang pendek-pendek tu tak -pendek, panjang tu yang payah tu tapi dia akan memotivasikan kita untuk kita capai lagi hafazan seterusnya katakanlah tuan-tuan hafaz -tuan, 90 surah eh 90 surah apa? banyak sangat 14 surah campur 10 24 surah katakanlah 24 surah berarti ada 90 surah lagi kalau 98 tu, ok, parah Ok, kita ambil surah So, malam ni Tuan-tuan tik, tanda Fatihah selesai, 3 kul Selesai, 4 kul Campur kul, kuliah, kundah Alah aku minta kasus Sampai bawah tu, tanda-tanda Berapa surah tu, semua ni dah Tuan-tuan tikkan Tinggal tuan-tuan ulang Sekarang Surah mana yang tuan-tuan belum -tuan hafaz? Malam ni niatkan surah tu M M, M, M pula ha? M tu, tu lah. Tengok betul-betul, check betul-betul surah ni Pastikan betul-betul yeah? Surah ni kita nafas Contoh Surah Al-Mulk Sebab kita baca selepas sembahyang Ustaz Dah jadi budaya dekat negeri kita Selangor Baca surah Al-Mulk selepas Aisyah tapi kita tak pas lepas kita dibekalkan masa tu ha, kita pun baca sekarang kita nak niat tinggal beberapa hari lagi dalam bulan Ramadan kita nak capai surah Al-Mulk boleh? niat lah insyaAllah kalau niat dapat make it happen buat sampai jadi InsyaAllah boleh ni. Niat dulu ni. Nombor satu nak hafal Quran Niat Ini tips dia Tips nak hafal Quran Pertama sekali Niat Yang kedua Tuan-tuan baca surah itu Tuan-tuan kena tengok ayat Sekurang-kurangnya tuan-tuan ulang 20 kali Contoh tadi surah Al-Mulk Tabarakan biadihi al-mulk ala kulli syai'in qadir Ulang lagi Tengok Jangan ulang tu tak tengok. Tengok ayat dah. Tabarakallazi <tik> biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Berapa kali? Berapa kali? Baca dengan tengok berapa kali? Sekurang-kurang kali tu saya baca 3 kali kalau saya baca 20 kali habis atas kerah kita sekurang-kurangnya kita baca dengan tengok tu 20 kali tu tips yang kedua lepas kita niat kita baca tengok malam ni buat tak percaya praktis buat tuan dapat dalam Ramadan dapat apa tu tuan, tuan nak insyaAllah yang ketiga lepas tuan-tuan dah baca tengok tuan-tuan cuba hafaz Masuk cuba apa ni, tuan, tuan tengok dan tutup. Tengok dan tutup. Tengok kalau dah ingat-ingat sikit, tutup. Cuba tutup. Cuba hafaz dia Cuba hafaz. Bila tuan-tuan dah dapat hafaz, yang ketiga, bila tuan-tuan dah dapat hafaz, tuan-tuan berhenti. Haa, nah, maknanya, dah hafaz tu maknanya dah ingat lah. Tapi tuan-tuan jangan teruskan Sebab apa? Sebab Al-Quran dia tak bosan dengan kita Takut kita yang bosan dengan dia Ah, ha, Jadi jangan duduk setempat Mengulang ni Mengulang jangan duduk setempat Mentang-mentang kita tengah semangat Bulan Ramadan pula kan? Habis kita tinggalkan mori apa semua Mori pun tak nak makan Sebab apa nak ulang Quran Ah. Ha. Nanti tuan-tuan cepat bosan. Al-Quran tak bosan dengan tuan-tuan. Takut tuan-tuan yang bosan. Jadi langkah yang ke 4 dah hafaz tu, tuan-tuan ulang. Jadi berhenti. Dah dapat hafaz, berhenti. So, mengulang. Bila nak ulang? Bila tuan-tuan solat sunat. Qabliyah, Ba'diyah. Tuan-tuan pergi kerja, naik kendaraan, jalan jam. Masa tu tuan-tuan ulang. Balik kerja jam lagi bagus. Ulang. Sampai rumah kan, Salat sunat Baca lagi Jangan baca surah lain Baca surah yang kita sedang hafaz Ayat 1-5 Ayat 1-5 Sampai tuan-tuan lancar Macam surah Al-Fatihah tadi Bila tuan-tuan dah habis Dapat 5 ayat Tuan-tuan nak sambung ayat ke-6 7 8, 9, 10 dan seterusnya Ambil dulu Mana yang mampu Tengok Ayat tu panjang ke pendek ambil bila tuan-tuan hafaz pula lagi yang baru kan buat kaedah yang sama tengok, baca 20 kali cuba hafaz kemudian berhenti bila dah dapat hafaz, berhenti, mengulang tapi bila mengulang, tuan-tuan tak boleh mengulang 3 ayat, ayat ke-6 7-8, tuan-tuan kena mengulang daripada ayat 1 2, 3, 4, 5 6, 7, 8 boleh faham? Berarti 8 ayat ni tuan-tuan dah kuasai sebab tu ulang. Bila nak ulang? Solat qabliyah, solat ba'diyah. Apa solat-solat sunat atau sebagainya. Waktu kita bekerja, waktu yang sesuai untuk kita ulang. Boleh ya? Eh? insyaAllah Sampailah kalau al-mulk berapa ayat? Berapa ayat? 30 ayat. Selesai. Dan Dah selesai Berarti bulan Ramadan Kita capai satu surah yang kita hafaz Pada tahun ini Kalau ada semangat lagi Ada lagi peluang Teruskan Lepas Ramadan pun teruskan Tambah lagi satu surah Surah-surah pilihan Banyak orang baca Tapi dia tak dia niat nak hafaz Dia boleh baca, dia pernah dengar Dia biasa dengar Tapi dia tidak niat untuk menghafaznya Maka orang-orang yang baca Al-Quran ini Iqra'ul Quran Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah Syafi'an di ashabi Bacalah kamu Al-Quran Kerana sesungguhnya Al-Quran akan datang Nanti pada hari kiamat Memberi syafa'at pertolongan Kepada sahabat-sahabat Nah, Kita jaga Al-Quran Kita ulang-ulang Kita baca dalam hidup kita Al-Quran akan temankan kita dalam kesunyian kubur Al-Quran akan lindungi kita. Al-Quran akan jaga kita, Berarti Allah Taala akan jaga kita. Allah akan izinkan Al-Quran memberikan syafaat pertolongan kepada sahabat-sahabat. Itu maksudnya jaga Al-Quran, Allah akan menjagamu. Jaga Allah, Allah jaga kamu. Jaga Al-Quran, kalam Allah, Allah akan menjaga kamu. Dalam hidup kamu kamu akan tetap di dalam petunjuk Allah cuma bila kita belajar Al-Quran kita membacanya dengan baik dengan lagu Taranum dan sebagainya perelokkan bacaan jangan sekadar itu sebab tuntutan Al-Quran bukan hanya untuk dibaca dan dilakukan tetapi tuntutan Al-Quran untuk kita fahami hayati dalam kehidupan amalkan dalam kehidupan kita sehingga mendarah daging so kita Allah bekalkan akal dan juga hati dua anasir ini ada pada kita kita boleh fikir dengan akal tak dapur ayat-ayatnya tetapi dengan iman, dengan hati kita boleh imani ayat sehingga benar-benar kita yakini ayat Allah subhanahu wa ta'ala dalam hidup kita yang menyelesaikan masalah sebab tu kalau kita berselisih dalam satu perkara kita kembali rujuk kepada al-Quran. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war Rasul. Bila kamu berselisih pendapat dalam satu perselisihan pendapat rujuk kembali kepada al-Quran. Rujuk pada Allah tu berarti rujuk pada al-Quran dan Al rasul rujuk kepada hadis. Persoalan dia yang faham al-Quran dan hadis ni Siapa dia? Kalau bukan ulama Pewaris para Nabi Sebab tu hari ni kalau kita tak mulia kat ulama Kita orang yang paling cilaki Paling malang dalam hidup Sebab Nabi tak tinggalkan warisan harta Nabi tidak tinggalkan dirham Yang Nabi tinggalkan Nabi sebut dalam hadis Nabi yang kesebut apa dia? Tarakku fikum amraini Lantadillu ma'intamasaktum bihima Tarakku fikum kitab Allah wa sunnatan nabihi aku tinggalkan kepada kamu dua perkara yang mana kamu tidak akan sesat selama-lamanya selagi mana kamu berpegang teguh kepada keduanya kitab Allah al-Quran dan sunnah nabinya ini pusaka peninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekarang kita tak faham al-Quran dan hadis yang Allah kurniakan kefahaman al-Quran dan hadis ini kepada ulama pewaris para nabi Sehingga ulama ajar kita untuk menghormati ibu bapa, untuk menghormati orang tua, untuk menyayangi anak-anak kecil, untuk buat baik dengan jiran. Semua datang daripada panduan al-Quran dan sunnah yang dipahami oleh para ulama dan ulama sampaikan kepada kita. Sebab tu kedudukan ulama ni besar, tinggi. Besar kedudukan ulama sebab pewaris para nabi. Jadi di kesempatan ini marilah sama-sama kita hayati Al-Quran Jaga Al-Quran Dengan kita mendalami, memahami, mem mempelajarinya Walaupun kita baca tersangkut-sangkut ha? Sebab apa? Bila kita susah baca ha? Al-Quran Kita akan dapat dua ganjaran pahala ha, Jangan ganjarannya Allah bagi pahala dua Satu pahala susah baca Al-Quran yang kedua, pahala kita baca Al-Quran jadi ambillah kesempatan di bulan Al-Quran diturunkan ini untuk kita dekat dengan Al-Quran cabar diri kalau tak boleh baca pun tak apa tuan bawa lah ke ulu gili saya Quran saya tak boleh baca ustaz tapi saya boleh bawa ke ulu gili. bawa sebab bila nak bawa kita kena berudu fadilah kelebihan dia Kemudian yang kedua, kita belik-beliklah tengok. Ha, Mua kenapa lah ya Allah aku dah umur macam ni, kau tak bagi aku aku, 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 tak boleh baca ayatmu ya Allah. Kau tak izinkan aku baca lagi ya Allah, izinkan aku ya Allah. Ah ha, kenang. Muhasabah. Lalu kita kenang dosa kita banyak. Boleh menitis air mata. Besar fadilat dia. Bawa Al-Quran, kulu gili. Buka, tengok ayat-ayat ni. -ayat. -ayat kalau tak boleh baca juga pergi cari ustaz guru macam mana nak belajar ni berapa bayar pun saya bayar asalkan saya boleh baca Al-Quran sebelum mati sebelum dibacakan Al-Quran saya nak baca Al-Quran biarpun sedikit itulah perjuangan kita untuk menjadi hamba yang sedar akan peranan dan tanggungjawab kita Semoga Allah Taala berikan kepada kita kefahaman agama dan kebijaksanaan yang luar biasa. Aku qul qouli hadza wa astaghfirullah azim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته